Sekarang kita berada, aktiviti kita sekarang berada di dalam bilik server. Server apa? Ini apa nama tempat sini? Sungai Perak plus highway. Arah utara. Okey, sekarang kita tengah menjalankan penyambungan optik fiber kabel. Inilah peminat-peminat terlalu ramai melihat ini. Itu dah Cik Mat. Itu salah satu. Okey, ini bos kita. Bos kita dia malu pula. Aduh. Tengoklah anak buah buat kerja ni, bos. Tengah buat penyambungan kabel. Itu Zam, Cik Mat. Nama tak tahu. Syafiq. Itu Syafiq. Ini Zafran. Amran. Okey. Ini Cik Napi. Ni bos kita. Bos kita dah berkarisma. Nampaknya tengah menyambung kabel. Sekejap lagi dia interconnect. Pergi ke mana? UMS. Okey. Pergi mana? OSBD. Kuat sikit cakap. OSBD sensor. Okey. Okey. Kita tengoklah. Kita tengok ni bilik-bilik dia. Ni bilik server. Sana dah siap kan? Komputer dah pasang. Okey, ni bilik dia. Setelah Cik Mama kata nanti sampai sana, tengok dia bikin macam mana. Tahu dia function. Kita ambil direct jalan dulu kan. Sampai ada presuppose susah. Ini rack fiber sekali dengan equipment dia. Mereka tekun membuat kerja nampaknya. Pukul 9.30 kita tutup lorong siap-siap dan masuk ke rumah. Kita start sampai station. Sekarang kita dengar apa cerita dia orang ni, nak gurau senda ke apa. Bang. Sambil bekerja sambil bergurau, nampak? Cik Mat tengah memberi penerangan pasal fiber optik, cara-cara membuat kerja. Kau nak apa? Apa ini? Betul. Itu kisah lebihkan orang panjang supaya ini dapat kasih taruh space belakang situ. Tergantung itu macam mana mesin dengan tangan. Tapi mesin ni sebenarnya boleh modify. Dia boleh macam ada stand gantung. Dekat indoor dia pakai. Betul. Ini apa nampak? Dan dia plate kan. Patut mesin ni Okey, cukuplah sikit cerita kita pada hari ini. Okey, thank you.